Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Utusan Malaysia. Pandang serius gesaan tubuh RCI siasat kes Najib. Pekan, Pemuda UMNO bahagian Pekan meminta kerajaan memandang serius gesaan supaya ditubuhkan RCI bagi memberikan keadilan sewajarnya kepada bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Ketuanya Muhammad Fakhrul Akmal Muhammad berkata, perkara itu mengambil kira hujah Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Dato' Abdul Rahman Sebli ketika memperusikan panel 5 hakim dalam semakan kehakiman kes membabitkan dana SRC International sendirian berhad. Datuk Seri Najib tidak pernah meminta supaya kesnya digugurkan tetapi hanya mahu proses perbicaraan yang adil. Namun berdasarkan dua laporan baru-baru ini, satunya berkenaan laporan SPRM yang bocor berkenaan Hakim Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali dan kenyataan Abdul Rahman bahwa keadilan belum dapat ditegakkan untuk bekas Perdana Menteri itu, katanya di sini.